daripada Auditorium Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara memperkenalkan kepada anda pengacara Mr. Kaamatan peringkat Negeri Sabah dengan jumlah tontonan 11 juta di media sosial. Individu yang pertama yang dipilih oleh Google untuk mewakili Malaysia ke YouTube Public Policy Summit Los Angeles, United States of America dan baru sahaja kembali daripada menemu rama dengan bintang dan pengarah filem Hollywood Pacific Rim Uprising. Terimalah Adam Shamil.